爸爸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 爸Kana. Loncat, loncat. Nak. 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 Kayak gitu. Kakinya satu dua kaki. Iya. Kakinya nggak bisa diam.
3. Wow, pintar. Boleh. 1 2 3. Itu 2. Satunya. 1 2 3. Tidak bagus begitu. Mana Dede? Lulu. Siapa yang lepasin? Ini serigala. Ini monyet. Kikikikikukik. Ini musang. Cicit. Singa. Singa, serigala. Hore. Berhitung. Ini serigala. Ini monyet. Kikikikikukik. Ini musang. Cicit. Thank you.
lagi di mamai.